بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. Allah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia, yang tetap hidup, yang kekal selama-lamanya, mentadbirkan sekalian makhluknya, yang tidak mengantuk usahakan tidur, yang memiliki segala yang ada di langit dan yang ada di bumi. Tiada sesiapa yang dapat memberi syafaat, pertolongan di sisinya melainkan dengan izinnya, yang mengetahui apa yang ada di hadapan mereka dan apa yang ada di belakang mereka, sedang mereka tidak mengetahui sesuatu pun dari kandungan ilmu Allah, melainkan apa yang Allah kehendaki memberitahu kepadanya. Luasnya kursi Allah, ilmunya dan kekuasaannya meliputi langit dan bumi, dan tiadalah menjadi keberatan kepada Allah menjaga serta memelihara keduanya. Dan Dialah yang maha tinggi darjat kemuliaannya, lagi maha besar kekuasaannya. Ayat yang kita bacakan ini dinamakan sebagai Ayatul Kursi. Ayat kursi. Yang biasa kita baca selepas solat kita, atau kita baca sebelum tidur, atau kita mungkin baca di waktu pagi atau di waktu petang, atau kita baca ketika mana rasa ada gangguan. Maka ini ayat kursi yang merupakan ayat yang seringkali diulang-ulang dibaca, diulang-ulang bacaannya, dan juga yang menjadi amalan, yang menjadi kebiasaan. Ayat kursi ini mengandungi 50 kalimah. Kata ulama, pada 50 kalimah adanya 50 keberkatan. Dan mengandungi 17 nama Allah. Setengah menyatakan bahawa nama Allah yang terhimpun, yang jelas, yang disembunyikan, ada 18 nama Allah dalam ayat kursi, ayat 255 yang kita bacakan ini. Setengah menyatakan ada 16 nama Allah SWT. Bila kita menghitungnya, maka dia ada 17. Nama-nama Allah SWT yang telah dibilang oleh, yang telah dinyatakan oleh Imam Ahmad rahmatullahi alaihi, bila beliau menyatakan, bila beliau mengira, maka beliau mengatakan sab'ata asyara mawdi'an fiha ismullahi ta'ala zahiran wa khufiyan. Padanya ada 17 nama Allah, sama ada secara zahir atau secara sembunyi, yakni secara domainnya. Maka yang zahir itu 16, itu kalimah Allah, kalimah huwa, kalimah hayyu, kalimah al-qayyum, ganti nama pada perkataan la ta'khuzuhu, dan dhamir pada perkataan lahu, dhamir yang ganti nama pada perkataan indahu, yakni di sisinya, dan dhamir pada perkataan biiznihi, dengan izinnya, dan dhamir yang diganti nama kepada dalam perkataan ya'lamu, yakni dia mengetahui, dan dhamir yang disandarkan pada ilmuhu, yakni ilmunya, dan dhamir yang diganti nama yang ada pada perkataan sya'a, yang dia kehendaki, dan dhamir yang diganti nama dan dhamir yang ada pada sandaran kursiyihi, kursinya, dan dhamir pada perkataan wala ya'uduhu, dan perkataan wahuwa, perkataan ali, perkataan azim. Maka kesemuanya ini ada 16 dan hingga 17 dhamir yang tersembunyi dengan perkataan hifzuhuma. Jadi menunjukkan ayat kursi ini menghimpunkan nama-nama Allah, bukan menghimpunkan ismullahi a'zam, nama Allah yang agung, yang bila didoa dengannya maka akan mustajab doa.
Dan kalau kita lihat ayat kursi, sebelum kita melihat kesinambungannya daripada tafsiran sebelum ini, yang disunatkan kita membacanya di rumah. Bila mana kita membaca ayat kursi di rumah, maka syaitan akan dikeluarkan. Sebagaimana hadis tentang kelebihan ayat kursi yang dibaca di dalam rumah, dia akan menjadi benteng dan mengeluarkan syaitan daripadanya. Sebagaimana ia disunatkan baca sebelum tidur berdasarkan hadis Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu. Demikian juga dibaca pada waktu pagi, maka Allah melindungi kita sampai waktu petang. Demikian juga dibaca pada waktu malam, dilindungi sampai pagi hari. Demikian juga sunat dibaca ba'da kulli salatin maktubah, dibaca selepas solat fardu. Maka ini antara 5 tempat yang sunat kita baca. Kalau sebelum ini kita menceritakan tentang perintah supaya bersedekah. Kemudian kita menceritakan tentang hari kiamat yang padanya tidak ada sebarang syafaat, yang padanya tidak ada sebarang jual beli, tidak ada sahabat, dan orang-orang yang kufur ingkar pada Allah Subhanahu Wa Taala, merekalah orang-orang yang zalim. Artinya Allah sebut ayat sebelum ini tentang amalan-amalan peribadi yang perlu dilakukan. Sebelum menceritakan amalan-amalan peribadi yang berkait dengan nafkah, Allah cerita tentang martabat rasul-rasul. Mereka ini berbeza kedudukan, namun dakwah mereka sama. Dakwah mereka sama dalam menyebut tentang keesaan Allah. Maka ayat kursi ini menjelaskan tentang apakah dakwah yang sama yang dibawa oleh para nabi alaihi wassalatu wassalam. Kalau kita masih ingat dalam penafsiran ayat tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd. Rasul-rasul yang sebahagiannya kami lebihkan antara satu sama lain. Lepas Allah cerita tentang rasul, minhum man kallamallah wa rafa'a ba'dhum darajat. Ada yang Allah Taala berkata-kata dengannya, ada yang Allah angkat darjatnya tinggi seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ada yang kami kukuhkan, kuatkannya dengan Jibril, itu Nabi Isa alaihissalam. Kami datangkan mukjizat padanya. Lepas cerita rasul-rasul, kemudian diceritakan tentang amalan peribadi, bersedekah, mengeluarkan zakat, supaya kita terselamat hari akhirat kelak. Dan orang yang mengingkari amalan ini, iaitu zakat dan sedekah, ialah kalangan orang-orang yang kufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ayat yang kita baca pada malam ini bagi menjelaskan apakah syiar, apakah dakwah yang dibawa oleh para nabi yang punya kelebihan-kelebihan itu. Semua nabi, sama ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam penghulu sekalian nabi, atau Nabi Musa yang disebut kalimullah, atau Nabi Isa yang disebut ruhullah, kesemua mereka ini mengajak manusia kepada mengesakan Allah. Maka tidak timbul sepatutnya kepercayaan akidah syirik kepada Allah. Baik Kristian yang mensyirikkan Allah dengan Nabi Isa, dengan menganggapnya sebagai anak Tuhan, atau Yahudi yang menganggap Uzair sebagai anak Tuhan, mensyirikkan Allah. Kerana kesemua nabi-nabi dan rasul-rasul yang diutuskan bersepakat untuk berkata Allahu la ilaha illahu Allah. Kami bawa risalah Allah, kami bawa perintah Allah, kami bercakap tentang mentauhidkan Allah, yang mana la ilaha, tidak ada Tuhan, illahu, melainkan dia. Inilah risalah yang dibawa oleh semua para nabi. Al-Hayyul Qayyum, Allah yang hidup, yang berdiri dengan sendirinya. La ta'khudhuhu, tidak pernah mengantuk. Sinatun, tak pernah mengantuk. Wala naum, apatah lagi tidur. Lahu, dan bagi Allah itu ma fis samawati wa ma fil ardh. Apa sahaja yang ada pada langit dan bumi yang terkandung padanya, semua makhluk itu ialah lahu, milik Allah. Seolah-olah dalam ayat ini Allah Ta'ala nak beritahu semua para nabi dan para rasul, inilah tauhid yang mereka bawa, inilah ajakan yang mereka bawa, dan inilah perkara yang ditentang oleh kelompok-kelompok kafir yang Allah sebut wal kafiruna humuz zalimun. Orang kafir itu zalim kerana mereka menolak sesuatu yang amat pasti, sesuatu yang pasti tentang sifat Allah. Sedangkan yang mereka syirikkan itu mereka tak pasti. Bahkan mereka tahu yang mereka syirikkan itu sama ada di kalangan nabi-nabinya, atau di kalangan malaikatnya, atau di kalangan patung berhalanya yang mereka adakan sekutu, tidak mempunyai sifat ini.
yang Kristian syirikkan Allah dengan Nabi Isa. Penyembah berhala syirikkan Allah dengan berhala-berhala. Golongan Saibah yang syirikkan Allah dengan bulan bintang, dengan malaikat. Maka sifat-sifat yang menunjukkan zat Allah yang agung, yang menunjukkan zat Tuhan yang sebenar, tidak ada pada mana-mana sekutu tadi. Tak ada. Itu sifatnya yang esa, yang hidup, sedangkan yang lain mati. Semua yang mereka sembah itu, semuanya mereka tahu akan mati dan binasa. Tapi Allah itu Al-Hayyu, yang hidup, yang tidak mati. Al-Qayyum, yang berdiri dengan sendirinya, tidak perlu pada pembantu. Tidak perlu pada kekuatan. Sedangkan manusia perlukan banyak kekuatan. Makannya, minumnya, kawan-kawannya, dunianya. Allah tidak perlukan itu semua. Al-Qayyum, yang berdiri dengan sendirinya. Bukan sebagaimana makhluk yang bertongkat, yang perlukan sesuatu untuk hidup. Perlukan air, perlukan udara, perlukan pernafasan, perlukan makan, perlukan minum, perlukan tempat. Yang kalau kita dapati kehidupan semua makhluk, mereka ini bergantung pada semua perkara. Sehingga kita tak kuat apa-apa pun. Yang akhirnya Allah tunjuk bagaimana makhluk Allah itu lemah dengan terciptanya kematian. Lihat bila tercipta kematian, tangan pun tak angkat. Kelopak mata pun tak boleh gerak. Seluruhnya lemah. Itulah dia hakikat makhluk Allah semuanya. Bila mana mati, mana kekuatan mereka untuk bergerak dan bangun. Sedangkan Allah itu Al-Qayyum, yang berdiri dengan sendirinya. La ta'khudhuhu sinatun. Allah tidak pernah sinatun, mengantuk. Baik, kenapa Allah Ta'ala sebut perkataan sinatun? Yang ini mengantuk. Bagi menunjukkan bahawa Allah Ta'ala tidak lemah. Sedangkan manusia ini dengan sifat mengantuknya menjadikan dia lemah. Bila ngantuk, lemah berfikir. Adakah tuan-tuan jumpa idea yang tajam daripada orang mengantuk? Bila mengantuk, lemah nak berjalan. Bila mengantuk, maka hilang upaya. Manusia bila mengantuk, maka segala-galanya lemah. Wala naum. Dan Allah Ta'ala yang tidak tidur. Bagi menunjukkan Allah Ta'ala menjaga alam ini setiap masa. Tidak pernah sedetik pun Allah Ta'ala lalai menjaganya, memeliharanya. Sedangkan manusia tidak begitu. Waktu mereka tidur 8 jam, 10 jam, lihat apa yang mereka jaga, semuanya terbengkalai dan semuanya terlepas di tangan mereka. Tuan-tuan pegang sesuatu di tangan. Pegang kemas. Pegang selama mana kita boleh pegang. Akhirnya bila kita tertidur, terlepas. Kalau tertidur, terlepas. Tuan-tuan pegang botol air. Pegang. Tengok lama mana boleh pegang. Datang mengantuk, terlepas. Pegang steering. Bila ngantuk, terlepas steering. Tu masuk bawah lori. Terlepas steering, tu masuk dalam longkang. Lihat lemah manusia. Kerana manusia itu ada sifat sinah, ngantuk, naum dan tidur. Dan memang Allah jadikan kedua sifat ini sifat makhluk. Tidak sifat Allah. Kerana itu kita lihat semua makhluk mengantuk. Semua. Semua makhluk tidur. Ikan dalam air pun tidur. Tidur. Sebagaimana mereka juga mengantuk. Kemudian Allah menyebut tentang sifat Allah yang sempurna. Bagi menunjukkan inilah dakwah para Nabi dan para Rasul. Lahu, bagi Allah itu. Hu di situ ialah Allah, bagi Allah. Ma, apa sahaja. Perkataan ma, arti sama ada yang ada akal ke, tak ada akal ke, apa pun makhluk. Akil, ghairi akil, milik Allah. Ma fis samawat, apa yang berada di langit-langit. Wa ma fil ard, apa yang ada di bumi. Bintang-bintang, yang beribu bintang, bilion bintang. Matahari, bulan-bulan. Kesemua perkara yang ada dalam alam cakrawala, alam angkasa. Maka kesemuanya ini ialah milik Allah SWT. Sedangkan kita tidak memiliki sesuatu. Kerana itu Allah jadikan jasad kita hancur. Bagi menunjukkan kita tak milik sesuatu. Gigi luruh, daging luruh, hidung pun jatuh. Semua kerana bukan milik kita. Tak ada yang kekal. Kulit kita pun luruh. Rambut kita luruh. Kekuatan kita luruh. Semuanya. Kerana itu bila mana kita melihat jasad, mayat. Apa yang ada pada mayat ini? Semuanya hilang. Hilang pernafasannya. Hilang kekuatan selama ini yang dibangga-banggakan. Hilang pemilikan harta.
Yang asalnya dahulu kaya, jutawan, bilioner, milioner. Maka bila mati, apakah dia ada upaya memilikinya? Tak ada. Sedangkan Allah sentiasa memilikinya. Kita tidak memilikinya. Kerana itu Allah sebut dalam ayat yang lain, ma indakum yanfad wa ma indallahi baq. Apa sahaja yang berada pada milik kamu akan hilang. Dan apa yang ada di sisi Allah itu kekal. Kerana itu tidak ada sebab untuk kita berbangga dengan apa yang kita miliki. Anak-anak yang kita miliki juga akan hilang. Bukan nanti anak-anak pun hilang ingatan tentang kita. Sebagaimana kita juga akan hilang ingatan tentang dia. Tuan-tuan, waktu kita sakit, apakah kita masih ingat anak-anak kita? Ya, sakit biasa mungkin ingat. Sakit betul ni, tak ingat. Ingat nak sembuh je. Anak-anak kita juga begitu. Bila kita dah mati lama, apakah mereka masih ingat kita? Mungkin sesekali ingat. Tapi bukan setiap hari. Bukan setiap kali. Lihat bagaimana hilangnya pemilikan kita. Maka siapa yang berbangga dengan anak-anak, berbangga dengan harta, berbangga dengan kuasa, berbangga dengan segala apa yang dimiliki, semuanya akan hilang kerana ia milik Allah. Bagi Allah itu apa yang di langit dan apa yang di bumi. Man dzalladzi, sesudah itu Allah Ta'ala menjelaskan siapa yang mampu, yang berhak. Yashfa'u indahu, yang boleh memberi bantuan. Di sisi takdir Allah, di sisi kehendak Allah, di sisi apa yang Allah tentukan, melainkan dengan izinnya. Kalau ayat sebelum ini menceritakan banyakkan bersedekah, banyakkan buat baik, supaya kita tidak akan nanti pada hari akhirat kelak kita tak menyesal pada hari yang tidak ada bantuan lain. Mereka amal soleh. Tiada syafaat. Dan yang ayat ini, kalau sebelum ini ayat menafikan tidak ada syafaat. Bila Allah Ta'ala sebut, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yaumun la bay'un fihi wala khullah wala syafa'ah. Hendaklah kamu belanjakan apa yang kami sedekah, kami berikan pada kamu daripada harta-harta kamu, sebelum datang hari yang tiada manfaat segala jual beli, tidak ada manfaat segala sahabat teman handai, dan tidak ada syafaat yang berguna. Tapi pada ayat ini Allah menyebut ya syafaat yang cuma Allah izinkan. Tidak ada orang boleh beri syafaat di sisi Allah melainkan dengan izinnya. Ya'lam, Allah yang sentiasa mengetahui. Ma baina aidihim wa ma khalfahum, apa yang berlaku, apa yang akan datang. Apa yang akan berlaku, apa yang telah berlaku, apa yang akan datang, semuanya dalam pengetahuan Allah. Wala yuhituna bi syai'in min 'ilmihi, sedangkan manusia tak tahu sedikit pun ilmu Allah. Illa bima sya', melainkan apa yang Allah kehendaki. Tuan-tuan, kita tak tahu apa pun ilmu Allah, melainkan apa yang Allah kehendaki. Sebab itu mula-mula lahir, apa hakikat kita? Tak tahu apa-apa. Even bercakap pun tak tahu. Boleh bercakap. Ada orang lain tu cakap Inggeris, cakap Jepun, cakap Jerman, cakap Melayu, cakap Indon, cakap Arab. Tidak ada. Bagi menunjukkan kalau mereka tak boleh bercakap, itu kejahilan. Hatta mereka tak boleh celak mata, itu kejahilan. Hatta mereka tidak boleh bergerak, itu kejahilan. Kerana bila kita ada sifat-sifat itu, bagaimana mampu kita dapat ilmu? Tentang kita tak boleh gerak mana-mana, nak dapat ilmu macam mana? Terbaring menanti baby, mata pun tak boleh buka. Bahasa pun tak ada, melainkan tangisan. Apa yang kita mampu lakukan waktu itu? Kan itu Allah menyebut hakikat manusia. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Allah mengeluarkan kamu daripada perut ibu-ibu kamu dalam keadaan tak tahu apa-apa. Dan kita, tuan-tuan, sesudah kita tahu, maka Allah boleh hilangkan ilmu kita. Banyak benda kita tahu, lupa balik. Sama ada perkara penting. Kadang-kadang password tak ingat. Penting tu password tak ingat. Tak ingat nombor telefon kita. Banyak perkara yang mudah diingati, pada satu waktu tiba-tiba payah. Yang hafiz Quran pun lupa ayat Quran. Yang hafiz hadis, yang hafal hadis, lupa hadis. Lupa segala-galanya. Kadang-kala kita lupa perkataan yang kita nak sebut. Walau kita petah bercakap fasahah, berdentum kita bercakap, Masya Allah, bersusun dengan begitu indah. Namun ada waktu tak jumpa satu kalimah. Seperti terputus rantaian perkataan kita. Seumpama mutiara yang terputus dalam rantaiannya sehingga tidak lagi jadi indah.
Begitu kalau Allah nak hilangkan ilmu, tergagap kita dan sebagainya. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard. Luasnya kursi Allah yang meliputi langit dan bumi. Wala ya'uduhu, tidak pernah membebankan Allah, menyukarkan Allah, menyusahkan Allah. Hifzuhuma, bagi menjaga langit dan bumi. Wa huwal ali, Allah yang maha tinggi, Allah yang maha agung. Baik, ini penafsiran secara umum tentang tauhid, tentang sifat-sifat ketuhanan Allah, yang ia merupakan Tuhan kepada sekalian makhluk, yang tiada sembahan yang sebenar, yang wujud melainkan Dia Allah, yang esa, yang satu, tempat bergantung harap, yang wajib ada, pemilik kerajaan, pemilik kekuasaan dan kerajaan, yang sentiasa hidup, yang kekal tidak mati, yang berdiri dengan zatnya dalam mentadbir bumi ini, dalam mentadbir alam ini, dalam mentadbir seluruh makhluknya. Maka Dia adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang menunjukkan sifat-sifat Allah yang sempurna. Yang kita sebut tadi ada 17 nama Allah di sini. Berkumpul semua Ismullah atau nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita lihat dari sudut ayat kursi ini yang kita sebut kelebihannya, ramai ulama mengarang kitab yang berkait tentang kelebihan ayat kursi. Sebagaimana disebut dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang banyak, bila mana baginda sallallahu alaihi wasallam menyatakan bahawa di dalamnya terkandung Ismullahil A'zam. Bila mana diseru dengannya, maka mustajablah doa. Ada 3 surah, di dalamnya ada Ismullahil A'zam. Apa maksud Ismullahil Azam? Nama-nama Allah yang agung, yang bila mana kita doa mustajab terus. Yang pertama terkandung dalam suratul Baqarah, kata baginda SAW. Yang kedua dalam surah Ali Imran. Yang ketiga dalam surah Taha. Adapun dalam suratul Baqarah ialah ayat yang kita baca hari ini, 255. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Adapun yang terkandung dalam surah Ali Imran, ayat pertama dan kedua. Alif Lam Mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Adapun dalam surah Taha, iaitu firman Allah Ta'ala, wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum. 3 surah ini, Al-Baqarah, Ali Imran, Taha, mengandungi nama Allah yang agung, yang kalau kita berdoa dengannya, Allah mustajabkan doa kita. Dan surah ataupun ayat kursi ini juga dinamakan sebagai Sayyidul Baqarah, penghulu surah Baqarah. Disebut dalam hadis Nabi SAW bahawa Sayyidul Kalam, penghulu segala perkataan, ialah Quran. Penghulu segala Al-Quran ialah suratul Baqarah, sebab dia paling panjang sekali. Penghulu bagi suratul Baqarah itu ialah ayat kursi. Dan di antara hadis Nabi SAW, Nabi bersabda, man qara'a ayatal kursi dubura kulli salatin kana alladhi yatawalla qabda ruhihi zul jalali wal ikram. Siapa yang membaca ayat kursi selepas setiap solat, yakni solat fardu, maka yang akan mencabut nyawanya Allah Ta'ala sendiri. Tunjukkan kelebihannya. Dalam hadis yang lain, Nabi kata apa? Sambungan hadis tadi, wa kana kaman qatala ma'a anbiya hatta yustashhad. Umpama mereka yang membaca ayat kursi ini seperti berperang bersama para nabi sehingga digugur syahid. Dan hadis yang lain, baginda sallallahu alaihi wasallam menyatakan, man qara'a dubura kulli salatin maktubatin ayatal kursi lam yamna'hu min dukhul jannah illa an yamut. Siapa yang membaca ayat kursi selepas solat fardu, maka tidak ada yang menghalang dia daripada masuk syurga melainkan dia belum mati. Baca ayat kursi, maka sebab jaminan masuk syurga. Tapi kita tak boleh masuk sebab masih hidup. Kalau selepas baca ayat kursi itu kita mati, maka kita pasti masuk syurga. Hadis yang lain, Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala berkata, aku mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda di atas mimbar. Nabi kata apa? Man qara'a ayatal kursi dubura kulli salatin lam yamna'hu min dukhul jannah illa al-maut wa la yu'adhibu 'alayha illa as-siddiq aw 'abid wa man qara'aha idza akhadha mabja'ahu amanahu Allahu 'ala nafsihi wa jari jarihi wal abyad haulahu. Siapa yang membaca ayat kursi selepas setiap waktu solat,
tidak menghalangnya masuk syurga melainkan kematian. Dan siapa yang sentiasa muazabah, berterusan membaca ayat kursi. Tidak ada yang berterusan membaca ayat kursi melainkan dia adalah orang siddiq, orang yang benar-benar dengan Allah. Atau abid, orang yang memang ahli ibadat. Sesiapa yang membacanya ketika tidur, Allah mengamankannya daripada dirinya sendiri, daripada jirannya dan jiran-jirannya dan rumah-rumah sekitarnya. Maknanya bila kita baca ayat kursi, Allah selamatkan kita daripada semua mara bahaya yang mungkin datang daripada diri kita sendiri, datang daripada jiran sebelah, jiran pada jiran sebelah, bawakan keliling rumah kita. Maka ini jaminan kelebihan kemuliaan membaca ayat kursi sebagaimana disebut oleh Imam Ibn Kathir, kata beliau, hadhil ayah mustamilatun ala 10 jumal mustaqillah muta'alliqah bidzati ilahiyah wa fiha tamjid al-wahid al-ahad. Surah ini dia mengandungi 10 jumlah atau 10 baris, 10 perkataan, 10 jumlah yang nampak berasingan, yang berkait dengan zat Tuhan, padanya mengesakan Tuhan yang satu lagi esa. Secara kesimpulan, tuan-tuan sekalian, ayat kursi ayat yang punya kelebihan yang banyak. Yang tidak membacanya rugi. Yang tidak melaziminya juga rugi. Sedangkan syaitan sendiri mengakui dalam hadis Abu Hurairah, waktu Abu Hurairah menangkap orang yang makan harta zakat, ternyata dia syaitan. Tapi syaitan ini yang ditangkap lebih ataupun 3 kali, akhirnya mengajar kepada Abu Hurairah ayat kursi yang kalau dibaca nescaya akan selamat daripada gangguan syaitan. Nescaya akan selamat. Baginda sallallahu alaihi wasallam waktu diceritakan oleh Abu Hurairah, maka Nabi kata sadaqaka wa huwa kadhub. Dia bercakap betul walaupun dia seorang pembohong. Yang syaitan kaki bohong. Tapi dalam hal beritahu kelebihan ayat kursi, maka dia benar. Syaitan pun cakap benar tentang kelebihan ayat kursi. Supaya kita tidak ragu-ragu tentang kelebihannya. Baik, kalau kita kembali kepada penafsiran. Yang saya katakan ayat ini, bagi menceritakan siapa Allah. Bagi menjelaskan zat Allah. Dan bagi menjelaskan risalah, kandungan dakwah yang dibawa oleh para Nabi SAW. Dan bagi memperkenalkan kepada semua manusia, semua hamba Allah, akan nama-nama Allah yang agung. Nama-nama Allah yang agung bermula daripada kalimah Allah itu sendiri. Perkataan huwa itu sendiri. Al-Hayyu, Al-Qayyum. Dan semua yang tercatat dalam ini dalam 17 tempat. Bagi menunjukkan tentang sempurnanya zat Allah SWT. Dan dalam ayat yang kita bacakan ini bagi menunjukkan seluruh apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi merupakan hamba-hamba Allah. Hamba-hamba Allah dalam kerajaan Allah. Yang tunduk dengan kehendak Allah, yang tunduk di bawah kekuasaan dan kerajaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kan itu Allah sebut dalam ayat yang lain. Bagi penafsiran dan surah Al-Baqarah ini ayat 255, Allah sebut dalam suratul Maryam. Surah Maryam, in kullu man fis samawati wal ard illa atir rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yaumal qiyamati farda. Kata Allah Ta'ala, semua yang ada di langit, yang ada di bumi, melainkan akan datang menemui Tuhannya yang Maha Pemurah sebagai seorang hamba. Semua jadi hamba. Walaupun ada yang rasa dia Tuhan, ada yang rasa dia raja, ada yang rasa dia berkuasa, ada yang rasa tak ada orang menguasainya, maka semua akan datang kepada Allah sebagai seorang hamba. Kan itu Allah Ta'ala menjelaskan dalam ayat yang kita bacakan ini. Oh, semua akan datang sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kemudian Allah menyatakan tak ada orang boleh beri syafaat. Hatta malaikat. Allah berfirman, wa kam min malakin fis samawat la tughni syafa'atuhum syai'a illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Dalam suratul Najm pada ayat yang ke-26 Allah Ta'ala berfirman, betapa ramai malaikat-malaikat yang tinggal di langit yang tidak mampu memberi syafaat sesuatu pun melainkan selepas Allah izinkan pada siapa yang Allah kehendaki dan siapa yang Allah redha. Supaya seorang tahu kita baik dengan siapa pun bukan satu jaminan dia beri syafaat pada kita, melainkan dengan izin Allah. Izin Allah satu. Yang kedua, dengan apa yang Allah Ta'ala nak siapa. Kalau Allah benarkan fulan bin fulan memberi syafaat kepada fulan bin fulan, baru dia benarkan.
Kalau tidak, walaupun seorang tu nak beri syafaat pada seseorang, Allah tidak izinkan, maka tak akan berlaku. Supaya apa? Supaya seorang jangan bergantung pada orang lain. Tak apa, saya ada orang boleh beri syafaat kat saya, orang ni. Benar. Tapi apakah Allah izinkan? Sedangkan Allah dalam Quran menyebut, tidak akan boleh beri syafaat melainkan siapa yang Allah izinkan. Dan orang yang nak beri syafaat ini pula, sesudah Allah izin, dia juga tidak boleh beri syafaat secara mutlak juga pada siapa yang Allah izinkan. Maka bila kita tahu keterikatan begitu, maka Allah menyebut dalam ayat yang lain, wala yashfa'una illa liman irtada. Tidak boleh beri syafaat melainkan orang yang Allah redha. Dan ayat yang lain Allah sebut, yauma ya'ti la takallamu nafsun illa bi'izni. Pada hari tak ada seorang pun boleh bercakap melainkan dengan izin Allah. Dalam satu hadis yang disebut hadis syafaat, waktu baginda sallallahu alaihi wasallam nak beri syafaat, dan kita tahu baginda sallallahu alaihi wasallam memiliki syafaatul uzma, syafaat terbesar dan syafaat paling banyak. Tapi kita lihat apa kata baginda sallallahu alaihi wasallam, ati tahtal arsh fa akhiru sajida fayad'uni ma sya Allah an yad'ani summa yuqal irfa' ra'sak wa qul tusma' washfa' tushaffa' qal fayahuddu li hadda fa adkhalahumul jannah. Maksudnya, aku datang di bawah arasy Allah, kemudian aku pun sujud, maka Allah membiarkan aku sujud pada satu tempoh yang Allah Ta'ala izinkan. Sujud lama baginda sallallahu alaihi wasallam sujud untuk minta syafaat. Tiba-tiba dikatakan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, wahai Muhammad, angkat kepalamu, berilah syafaat, katakan kamu akan didengari, berilah syafaat, kamu akan diterima syafaat. Kemudian kata baginda SAW, Allah meletakkan batasan kepadaku, siapa yang boleh aku beri syafaat. Dan mereka yang diperbolehkan beri syafaat, Allah masukkan dalam syurga. Artinya Allah tak beri mutlak. Ini kepada Nabi kita Muhammad SAW. Bagaimana orang-orang lain yang kita kata, tak apa, saya tak semayang bang pun, saya tak itu, nanti ni beri syafaat. Saya pun keturunan Nabi. Sebagaimana Yahudi Bani Israel, mereka berkata, kami keturunan Nabi Musa. Takkanlah kami nak dibiarkan oleh Nabi Musa akhirat kelak. Kami keturunan Harun. Kami keturunan Nabi-Nabi. Moyang kami semua Nabi. Allah kata tidak. Moyang kamu Nabi ke? Bapak kamu Nabi ke? Semua. Bukan disebut dalam hadis. Bagaimana Ibrahim tidak boleh beri syafaat kepada ayahnya yang kafir. Walaupun Ibrahim AS menyayangi ayahnya. Nanti kita anak beranak yang jauh lagi lah. Dan hadis syafaat ini juga mengingatkan kita. Ya, baginda sallallahu alaihi wasallam memberi syafaat. Dan syafaat Nabi syafaat terbesar. Namun Allah Ta'ala letakkan satu batasan. Berarti ada yang Allah tak izinkan beri syafaat. Ada yang Allah izinkan beri syafaat. Walaupun kita berharap, kita berdoa, moga-moga kita termasuk di kalangan hamba Allah yang mendapat syafaat Nabi Muhammad SAW. Tetapi kita mesti menunjukkan kesungguhan kita beramal. Atas seorang sahabat yang dia minta baginda sallallahu alaihi wasallam doakan biar berjiran dengan Nabi dalam syurga. Nabi tak kata memadai doa aku. Bahkan baginda sallallahu alaihi wasallam menyatakan, tolong aku perbanyakkan sujud supaya kamu dapat menjadi jiranku dalam syurga. Banyakkan sujud. Fa'inni 'alaiha bi kasrati sujud. Tolong aku bagi mendapatkan kedudukan itu dengan kamu memperbanyakkan sujud. Supaya kita tuan-tuan jangan senang-senang, tak apalah dia doakan kat saya pun dah sayang dia, maka saya pun bersama dengan dia. Tak perlu kita bersungguh-sungguh. Dengan umur yang Allah bagi, dengan usia yang Allah bagi untuk beramal. Bukan mengharapkan tak apa, nanti orang boleh tolong beramal untuk saya. Ya, mudah-mudahan ia sampai, tetapi kenapa kita tak buat sesuatu yang memang dah sampai? Sebab tu kata Sirah bin Asyam, siapa yang akan berpuasa untukku? Siapa yang akan sembahyang untukku? Siapa akan berbuat itu dan ini untukku? Melainkan aku sendiri. Supaya kita tak bergantung pada orang lain. Tak apalah Ustaz, anak-anak ramai nanti doa. Kan doa anak bagus. Baik kita doa terus. Yang anak tu cerita kemudian, takut dia orang terlupa doa. Maka yang kita boleh buat, kenapa kita biarkan orang lain bergantung pada orang lain? Maka Allah Ta'ala menjelaskan tentang, dalam ayat ini ada satu benda yang Allah sebut perkataan kursi. Apa maksud kursi yang ditakbir yang dalam pimpinan Rahman menyebut ilmu dan kerajaan Allah? Ada 4 pandangan ulama tentang maksud kursi.
Yang pertama, kursi menggambarkan kebesaran Allah. Macam kalau kita sebut anugerah, kursi Al-Ghazali melambangkan dia punya kemuliaan dia. Sehingga dia memegang jawatan kursi Al-Ghazali, kursi Ibn Khaldun. Ini anugerah universiti, dia panggil kursi. Kursi, kita sebut kursi parlimen. Tak payah sibuk-sibuk lah ambil kursi parlimen, ambil je kursi rumah aku banyak. Tapi kursi di situ melambangkan kekuasaan. Dia tu menang kursi tu. Saya boleh beli kursi tu. Berapa kursi nak beli? Takkan ada orang faham begitu. Kan orang memahami kursi sebagai lambang kekuasaan ataupun lambang kebesaran. Dan setengah ulama menyatakan makna kursi ialah ilmu Allah. Kata kursi. Wasi'a kursiyuhus samawati wal ard. Luaslah ilmu Allah meliputi langit dan bumi. Itu maksud kursi. Itu ilmu Allah. Dan setengah menyatakan ialah kerajaan Allah. Dan ini dalam tafsir pimpinan Rahman kita. Dalam kurungan ilmu dan kekuasaan Allah. Dan setengah ulama berkata, ia kursi satu makhluk yang Allah ciptakan. Yang bernama kursi. Yang luasnya, yang berada pada kedudukan arasy Allah. Antara langit yang Allah Ta'ala ciptakan dia. Lebih kecil daripada arasy Allah Ta'ala. Maka kata para ulama dalam apa pun makna dan kita katakan tafsirannya, kita serahkan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita tak pernah membayangkannya sebagaimana makhluk. Kita tak bayang kursi yang ada kaki 4, kita tak bayang begitu. Laisa kamitsli syai', tidak menyamai sesuatu yang Allah Ta'ala ciptakan ini. Tak menyamai, kita tak mampu nak bayang makna kursi. Ini 4 makna kursi dalam ayat kursi kita tadi. Yang disebut ayat kursi, ayat yang agung, keagungan. Ayat tentang keagungan ilmu Allah, keagungan kekuasaan Allah. Maka boleh sebut apa itu ayat kursi? Ayat keagungan Allah. Ayat yang menunjukkan keluasan ilmu Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bukan ayat yang menceritakan sifat dan nama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini ayat kursi, ayat 255 yang dinamakan sebagai penghulu kepada suratul Baqarah. Yang patut dihafal, diajar kepada anak-anak kita, dibaca dan diamalkan. Menjadi rutin kita, menjadi wirid kita ayat-ayat kursi ini ataupun ayat kursi ini. Moga kita mendapat kebaikan, kemuliaan, kemustajaban doa sesudah membaca ayat kursi. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.